Kita akan mula streaming. Mesti kau ingat tenek kau slow kan. Mesti kau macam Pani. Tak iklan jap. So hari tu ada beberapa orang yang suggest untuk kita orang letak warna subtitle yang berbeza untuk lain orang, betul tak? So thank you so much for the suggestion. Kita akan guna suggestion tu. Tapi bukan setakat warna subtitle. Cuba korang tengok kat belah bawah kanan skrin korang. Nampak tak ada orang tengah ngintai? Ha, dekat situ kita akan letak muka-muka orang yang main sekali game ni. Contoh kalau macam game yang sekarang ni, yang main adalah Ipan, Am, Ayid dan aku. Beserta dekat atas kepala mangkuk hayang diorang tu, nampak tak ada nama diorang? Nama diorang tu diwarnai warna subtitle diorang. Apa benda ayat aku cakap ni? Okay, tu je. Oh, dan jangan lupa untuk stay sampai ke penghujung video, sebab kat last nanti akan ada video appreciation daripada kita orang. Alright, tu je. Back to the game. Dalam masa 3, 2, 1. Hello guys, MJ Gaming here. Don't forget to like, subscribe, comment and share this video. Faham tak? Kami juga ingin mengucapkan buat terima kasih, ratusan terima kasih, jutaan terima kasih. Terima kasih kepada apa tu? Okay, sama ayat. Dah boleh lah. Okay guys, diorang sebenarnya mengucapkan. Dah lah, diam lah. Okay, ayat. Okay guys, kita orang mengucapkan ribuan, jutaan, ratusan terima kasih kepada 30k view, subtitle. Tiger otak kau, Tiger yang main golf tu. Wooden Tiger. 30,000 subscriber. Thank you guys. Thank you guys. You are very supporting guys. Thank you supporting us. Dah mati lah. Okay guys, terima kasih diucapkan juga kepada semua viewer-viewer yang support video-video MJ Gaming. We love you. Tanda aku tak nampak lagi. Okay, turunlah. Wih, dia pada lah. Go, please. Habis. Eh, turunlah book camp Turun book camp Turun book camp ni. Haa, dari turun book camp kita turun dekat camp Alpha. Biar mati sebab camp Alpha. Sekejap lagi kita ada challenge. Tanya korang tanya dan juga satu lagi challenge yang bertajuk macam radio Okay, Garu buat macam tu. Garu buat, Garu. Dia komplain je orang buat. Sini buat. Okay, fine. Aku buat. Hello guys. Lepas ni, kita akan buat challenge. Kok diang tanya, kok diang. Alamak, terbalik. Jom. Tanya, kok diang tanya. Ha, satu lagi apa? Satu lagi. Speaking, kok diang speaking. In the meaning, ging. Kiri, kiri, kanan, kiri, kanan. Kiri, kanan, kiri. Garu. Okey lah, bagi. Okey, jap, kita sini lah. Okey, kau stay sini, kau stay sini. Kau stay je, kau kena stay. Kau stay situ, wow. Bodoh sama gila. Saya persilakan, MK. Yang lain tengok. Yang lain tengok. No, 3. Ayah, sakit ayah. Sakit ayah. Terkejut. Ditembak cuk. Tahu tak kena campak pula pisau kat kau. Okay, mana kau? Allah, bukan sekarang. Cepatlah, bukan sekarang cuk. Mati aku ni. Allah, berada enemy. Ada ni aku geram. Kau nak PUBG ni orang aku dah pantai dah. Ayah, mati aku ya. ramainya ya Allah. Okay, aku ada idea challenge. Ambil satu situasi, lepas tu cari kita kena bercakap seorang-seorang satu perkataan. Lepas tu ikut huruf, susunan huruf. Ui, susah. Okay, kau tak ambil apa-apa perkataan. Ayam. Tak, dia kena jadikan benda tu satu. Ni aku bagi aku tak lah. Ayat. Okay, aku bagi contoh kau start Abel. Ha. Okay, kita main PUBG. Apa benda kita kena ada? Aku. Apa? Aku. Satu perkataan je kan boleh? Okay, macam ni. Situasi dia. Ya, aku tak faham ah. Okay, situasi dia. Tips nak jadi pro player PUBG. Situasi dia tips nak jadi player PUBG yang pro. Macam tu. Tak payahlah ubah ayat tu. Tak payah ubah. Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu start dengan salam. S. Eh lah. Assalamualaikum. Kau kata kena start dengan E. Oh, assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak, aku dengar aku cakap tadi salam. Apa Salman Han? Yes.
Dah ada aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haa. Okay. Dah sambung lah. Haa, sambung lah. Yit. Eh, yit. Satu perkataan. Sekali lagi lah, sekali lagi. Okay, go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beritahunya. Comel. Apa assalamualaikum beritahunya comel? Dan. Eh, lagi sekali lagi. Ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beritahunya. Comel. Dan. Enak. F. Flank? Apa? Flank? D. Gairo. Eh, sambung balik. Sambung balik ayat, ayat awal tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beritahunya. Comel. Dan. Enak. Flank? Gairo. Hanya. Eh, tak jadi ayat pun ni. Ni bukan ayat ni. Koma, koma, koma. Masalahnya. Kau tengoklah tips untuk jadi pro player. Tiba-tiba comel. Apa? Tenang je. Kau tengok aku bagi contoh dulu. Kalau kau sian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawasannya cara. Kau ni dia ada je. Dia mesti ada. Cuma otak tu kena berfungsi. Kalau otak simpan dekat dalam toilet, memang takkan pakai. Tapi santai. Ada situasi lain tak? Cara-cara menangkap buaya. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahayanya. Bawa. Udah, repeat, semula. Bahaya. Aku tulis situasi. Pengulas. Jadi pengulas berita. Di mana ada pengulas berita? Berita pembaca. Berita kalau kau ulas jadi apa? Pengulas. Bukan. Pengulas untuk game apa? Perlawanan bola sepak. Am start am. Assalamualaikum. Eh, senangnya. Eh, semua assalamualaikum. Dah habis. Nak cakap apa? Takkan tiba nak cakap ayat main bola. Wah, susah. Kau bantai je. Kau jangan fikir. Korang pilih A ke B? D. E. Awak tak faham bahasa eh? Saya cakap A dengan B je kan? A. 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 Okay, kalau A, kena main challenge. B apa B? B. Tanya kot, jangan tanya juga. Kita buat macam biasa. Cuma ayat tu mesti dalam bentuk soalan. Tak boleh dalam bentuk penyata. Orang tu naik ke? Orang tu naik ke? Jom, jom. Kot. Eh, jomlah kita eh. Eh, bodoh lah challenge ni. Tak ada orang ke Garu? Luar ni saya awak boleh buka. Tam janganlah gerak. Dah habis kot. Kau gang. Ayah, saya mati. Ayah tolong saya. Yeah. Dia datang ke? Rasanya macam tidak ya. Tak, saya tak tanya, saya cakap sebenarnya. Nama yang diberi adalah Bom. Dan saya tahu anda tahu. Bil, kau tu pun tak relax. Kalau aku bijak tengok kau. Okay, untuk game ni kita ada challenge baru iaitu semua kena cakap bahasa Inggeris. Bermula sekarang. So the second one is if someone disobey the challenge, the other three can wish for anything to the one that disobey. Yes, like that. Yes, finally you finish your speech. Finish some ammo, bro. Please, please. What ammo you want? What ammo? What color? Brown. In front of you. Keep it on. I think so flat. What you flat? Flat what? Rata, bro. Rata. I need brown sugar. Yeah. You want to make a dalgona coffee? Dalgona. Hey, what in English? Wow. I think behind the rock. I see. No lah. You stupid. You lie. Please help. Need backup. He is not at the rock lah. You stupid. Pruning. Here pruning, bro. What? Eh. Someone is pruning. At the right. You. Eh. You hear I said ah. Yes. There. Yes. Oh. Flat. Where is the rock? Where is the rock? You tell me where is the rock? No people at the rock. You stupid. No, yeah, he dah flank lah. Scope ski. Ay, merapu. Merapu is the name of the fish at Malaysia, right? Ui, panas cuk-cuk cair ni. Merapu. Ui. Mari beli. Kilo 2000. Yeah. Where is the other box? You see the big rock is cooking? The big rock what? It's cooking. Big rock what? Is cooking. Kau nak cakap batu tu masak ke? Hey, I have question. Yeah. Not question. It is a
Teka-teki. What when? What when? Teka-teki, what when? Teka, thinking. Teki, when? What when? Okay, so I have what when. What when? Hey, you want to shoot at the people or the rock? Hey, tickle. You watch at the rock again. Oh, it's tickle. Tickle. In English, Garu. Oh. What are you? Too many lah. I told you there is someone there. You say on the rock? Yes. Is he inside the house? Yeah. What? In English, what? What in English? So, multi usual English termination. No. But under. Come on, gang. Okay, sorry, Mau. You feel so grateful, Mau. Grateful? You feel so grateful? Yeah. Grateful is like you happy, Cuk. Oh. I don't know. Later you don't know, you don't use, okay? I think I'm light lah. Poli-poli, go to lobby. Uy, that is what we call, what is... Eh, pantun apa tu? Aura just now make a poet, no? Poet. Poet is not today I want go to lobby. Eh, no, that's today challenge so difficult lah for me. This challenge just make us look very stupid, you know. Yeah, you know, I punya rushing. I take 17 grenade. I don't know what to say. I take all the items. Maaf. I'm sorry. Maaf? What is maaf? If someone disobey the challenge, the other three can wish for anything to the one that disobey. Hey, I don't have any item. I have only green. You put your hand up there. It's okay, you can take all my item. I want to bogel only. I don't want. I need my item. I will not move. Come and shoot me. Uy, Naju. Oh, nice one. Yeah. Die already. Yes, yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada MJ Gaming nak ucapkan ribuan terima kasih kepada mereka yang telah support MJ Gaming pada first video kita orang sampailah hari ini, yang dah bagi like, dah bagi share from Malaysia, Brunei, Indonesia, Singapore. Thank you sangat-sangat. Korang semua memang power. Love you all. Tuan terharu sangat. We love you guys so much. We really appreciate it. Korang memang terbaik lah. And teruskan support kita orang. Teruskan support kita orang. Keep supporting us. Stay tuned for our next video. Kami akan bawa konten-konten yang lebih menarik selepas ini. Saksikan video yang akan datang. Memang mantap, cok. Assalamualaikum. Bye. Thank you for watching. And kalau korang belum subscribe lagi, bolehlah subscribe kat belah kiri ni. Tekan je gambar logo yang harimau ke singa ni, video tu aku pun tak pasti. Dekat belah kanan tu pula ada video kita orang yang lain yang best juga. Kalau belum tengok, pergi tengok. Kat belah bawah tak ada apa-apa. Just ada mangkuk-mangkuk hayun. Thank you for watching, guys. Bye.